Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita mulakan laporan cuaca pada hari ini dengan melihat keadaan cuaca semasa. Cuaca semasa kini masih lagi dengan keadaan yang kering dan juga kurang hujan, terutamanya membabitkan negeri-negeri di sekitar utara Semenanjung. Ribut petir pula kini sedang berlaku di beberapa daerah di sekitar selatan Perak dan juga di beberapa daerah di sekitar negeri Selangor. Keadaan hujan ini dijangka akan reda sedikit masa lagi. Ketika-ketika pula tinjauan cuaca untuk negeri Sabah dan Sarawak. Diperhatikan cuaca adalah cerah bagi hampir keseluruhan bahagian di negeri Sabah untuk hari ini. Manakala bagi negeri Sarawak pula, hujan kini sedang berlaku di beberapa daerah iaitu di Limbang, Miri, Mukah dan juga Betong. Di samping itu, jabatan kami turut mengeluarkan amaran cuaca waspada bagi beberapa bahagian di negeri Sarawak iaitu Seri Aman, Betong, Sarike, Sibu, Mukah, sebahagian daripada Kapit, Bintulu, sebahagian daripada Miri dan juga Limbang. Dan amaran ini berkuat kuasa sehingga esok 14 Januari. Hujan lebat yang berterusan dijangka mampu untuk berlaku sepanjang tempoh amaran. Oleh itu, orang ramai khususnya di kawasan-kawasan yang terlibat dinasihatkan supaya sentiasa berwaspada dan mengikuti perkembangan terkini daripada agensi-agensi yang berkaitan. Kita lihat pula keadaan semasa perairan negara. Didapati angin kini bergerak dari arah timur laut dan dengan kelajuan yang tinggi iaitu sekitar 40 sehingga 60 km sejam terutamanya di sekitar Laut China Selatan ini. Oleh itu, jabatan kami turut mengeluarkan amaran angin kencang dan laut bergelora. Kategori pertama bagi kawasan perairan yang berwarna kuning dan kategori kedua bagi kawasan perairan yang berwarna jingga. Keadaan ini adalah berbahaya untuk sebarang aktiviti perkapalan, perikanan, bot-bot kecil serta aktiviti sukan dan rekreasi laut yang lain. Sekian dahulu info cuaca buat kali ini. Sebelum berpisah, kita saksikan ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh negara. Assalamualaikum dan salam sejahtera.